Jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan, subscribe dulu nak ya bui. Kalau nak klik animasi kita, seterusnya. Kami lah juga bernama Kemah Raja Siamo. Kami nak panggil lah juga pengasuh Said, Woyoh Sama dan juga Pomak Pau, Ceni Wedolo. Satu kepada kau digelaki pada baru DCD. Pengasuh Said. Gak dia tu ikut sama. Pengasuh Woyoh. Lagu mana tu ikut Raja Sama ku. Hati ada di belakang Said. Pengasuh bersama. Kita sedih tu ikut pagi lima dia. Pemapau. Adik ni mo, Assalamualaikum Mas Raja Seramo. Kini wedolo, ala gitu, ala gitu, ala sembuh. Po abu, kalau begitu, kalau gini pati ada alik belakang, kini wedolo, kayu baru, ha. Hari ni lah juga pengasuh ramah-ramah. Kamu bui peluang lah juga pada kali kamu ni. Lama dah kamu kerja hari ni lah juga. Kamu nak bui lah juga orang kata duit bonus. 10,000 sore. Orang. Ikutlah juga kamu nak perhabis, nak suka, nak ria. Kami nak tersenil di dalam istana pengasuh. Habis ya? Lagu mana ni? Hari ni, Tuanku Maharaja sama beri duit 10,000 satu orang. Lepas tu kita untuk buat guna, ikut abis nak membara, nak melancur. Olehlah Said, aku pergi melancur, puas hati lah Said. Aku sama beri duit, aku pergi melancur dah. Mu sama, mu melancur luar no ya? Cuma ya? Cuma ya. Aku melacur luar negara. Jepun, Perancis, Jepun, Taiwan, Indonesia, Korea. 5 lah mu. Aku 5. Aku ni sebenarnya. Aku ni. Banyak musuh mu melacur luar negara. Aku melacur luar negara. Luar negara saya, boyo. Mana Pak Mogi? Pak Mogi spesial lah. Pandai kau kecek Inggeris mah. Kecek Melayu lah. Ada Pak negara Melayu. Negara Melayu lah. Mana mula-mula start melacur luar negara? Mula-mula start aku pergi 5. Mula-mula baca. Macam. Tanah Merah. Asimah. Keren. Pakai topi boyo. Mungkin di mana mak? 5 negara. 5 negara macam apa sebut dia. Saya ambo maju rata-rata juga. Ceni wedel lah. Ala gitu. Ala gitu. Agi juga melaju. Melaju mana ceni wedel lah. Ala kita naik kereta. Kita naik kereta kohor. Derah ni bahaya. Dan aku tahu dah mau naik kereta kohor, mungkin melacur luar mak. Kereta gapa dia mau naik, Cini Wadal, mau ya. Ya Cini Wadal mau naik kereta ke dia. Ala aku naik. Kereta kohor tak bahaya. Kereta gili. Pada dengan Cik Wadal bahaya. Bak pula. Pergi melacur naik kereta gili. Kereta tu orang buat kemah tanah. Pada jatuh saja. Lagu mana sobatku Said? Mungkin melacur juga kau pergi belakang. Aku pergi jauh-jauh. Mungkin pergi kawasan dekat. Mungkin melacur. Mau melacur. Mana pemulaan mau melacur? Pemulaan mau melacur. Mau gila lu. Dambu. Kuala Bala. Kemubu.
Tapi hok suka sehati kena ayat unu. Di mana mama? Aku pergi dapur. Oh, sokolah situ. Suka mana? Aku duk tengok orang-orang ramai. Tapi hok sore tegak. Dia nyesal orang. Orang rakyat puk mahal. Tapi dia orang. Tak boleh 10 riyal sehari. Apa orang tak boleh 10 riyal sehari? Aku tanya dia, getah anda berapa ekar? Lepas tu, dia jawab, ada 10 je. Yalah 10 kak. Kalau ni warga ni mau songkok. Malu ke orang lah macam tu. Baru dia cidik. 8 riyal kali aku. Ambo beri duit kamu pergi Melaka ke tidak? Kita pergi rauh-rauh lah. Aku racu. Aku 10,000 ke. Tak penuh kalau ke kita. Pergi di mana sebenarnya? Aku pergi rauh lah ramak. Mana pergi? Luar negara. Mana luar negara? Royak aku pergi juga. Pertama kali aku pergi luar negara. Lalu rawa. Mana? Lalu rawa. Kenapa dia? Tak dengar. Lalu rawa. Oh, palu rawa. Lalu rawa. Dekat dengan Semangir. Dekat dengan Rangir. Ukolah itu aku racu. Kereta rapi ke. Ronjel lah. Darat sebenarnya. Mudarat. Aku melacu jauh. Kerana kemugi kau. Kau tahu? Kau tahu baru bah kereta banyak orang beramah. Dia sungai. Jadi papi ni, kalau kira Sarawak ya, papi nak royak tua-tua ada perempuan, adik-adik, kakak-kakak, pocik-pocik, pangah-pangah. Animasi orang kulit ni jangan boleh tinggal belakang. Papi nak suruh sokongan. Jangan boleh royak. Cik boleh kak? Kita kena jaga tradisi orang kulit kita. Bisa pakai anak cucu. Jadi, amun royak son, apa ya? Amun royak ke apa ni? Hok mana minat nak tengok tu, jangan lupa subscribe. Lepas tu, sebab banyak lagi yang hok tu buat tu tengah rakyat ni apa ya? Subscribe bro, hok kita apa ya?